apabila kita nak dakwa benda-benda berkaitan dengan sahabat, sahabat bunuh, sahabat apa, kena ada bukti. Bukan boleh ambil buku di jalanan. Sebab tu apa? Apa penulis tu? Abdul Latif Talib. Dia tak boleh buat buku macam tu. Buku yang hanya dia pergi buat dialog sendiri bagi novel sirah, tak boleh. Dialog Nabi, dialog ada nilai. Kerana buku dia kalau kita buat dialog Nabi, kita reka sendiri, dia termasuk dalam man kadzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Man kadzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang dusta pada aku dengan sengaja, siap tempat duduk dia di dalam neraka. Wallahu ta'ala alam.